Bandung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan insyaAllah taklimat kemasukan pelajar tingkatan 1 untuk waris-waris pelajar tingkatan 1, pelajar-pelajar baru bagi tahun 2021 SMK Agama Arau Timur. Dengan sama-sama kita membaca umul kitab. Moga-moga taklimat ini diberkati, dirahmati Allah SWT. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna 'ala dhikrika wa syukrika wa husni 'ibadatik. Allahumma inna na'udzu bika min al-barsi wal jununi wal judam wa min sayyi'il asqam. Allahumma rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaika al-masir. Allahumma yassir lana umurana marahati li qulubina wa abdanina fi dinina wa dunyana. Amma ba, yang dikasihi dan mati Cikgu Ahmad Zuhdi selaku juru teknik yang bertugas untuk taklimat kemasukan pelajar-pelajar tingkatan 1, pelajar-pelajar baru ke SMK Agama Arau Timur pada petang ini, yang sama-sama bersama-sama dengan membantu saya untuk taklimat ini, yang berusaha penuh-penuh kanan SMK Agama Arau, Al-Fadhil Ustaz Nizam selaku Ketua Wadan Asrama SMK Agama Arau, guru-guru kanan, seterusnya guru-guru, para waris ibu bapa, pelajar-pelajar baru tingkatan 1 SMK Agama Arau 2021, seterusnya pelajar-pelajar baru bagi tahun 2021 tingkatan 1 SMK Agama Arau. Jadi ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ke taklimat kemasukan pelajar tingkatan 1 pada petang yang mulia ini. Saya bagi pihak pengurusan sekolah pertama-tamanya merakamkan jutaan terima kasih kepada, khususnya kepada Cikgu Ahmad Zudi dan juga Puan Asniza selaku juruteknik komputer yang membantu untuk taklimat pada petang ini. Begitu juga Al-Fadhil Ustaz Nizam selaku Ketua Warden yang telah bertungkus lumus daripada pagi tadi untuk kita sama-sama menyampaikan taklimat pagi tadi jam 10 pagi tadi. Alhamdulillah kita telah pun menyampaikan taklimat kemasukan semula pelajar-pelajar tingkatan 2, 3, 4 dan 5 bagi tahun 2021 ini ke SMK Agama Arau ini. Alhamdulillah taklimat itu dapat kita rakamkan dan telah pun kita edarkan untuk waris-waris pelajar-pelajar yang terlibat, dan semoga taklimat tersebut dapat memberikan penjelasan tentang kemasukan mereka, khususnya semasa pendaftaran kemasukan ke asrama pada 4 April nanti. Dan alhamdulillah pada petang ini, maka alhamdulillah dapat kita
bersama-sama dalam taklimat ini. Sekali lagi terima kasih yang tidak terhingga kepada mereka yang terlibat dalam mengendalikan, menguruskan taklimat ini yang melibatkan secara online pada petang ini. Jadi terima kasih juga kepada semua para ibu bapa, waris-waris yang telah berada di talian pada petang ini. Dan begitu juga bagi semua rakan-rakan guru pengurusan SMK Agama Arau yang dapat bersama-sama pada petang. Moga-moga insyaAllah taklimat pada petang ini untuk pelajar-pelajar tingkatan 1 ini akan memudahkan lagi pengurusan pendaftaran ke asrama pada 5 April nanti insyaAllah. Dan saya juga mengambil kesempatan ini sebelum taklimat kemasukan pelajar-pelajar tingkatan 1 ini merakamkan syabas dan tahniah khususnya kepada para pelajar yang pilih masuk ke SMKA pada tahun ini bagi pelajar-pelajar tingkatan 1. Dan alhamdulillah, tak boleh saya ikut online saya bagi dia. Okey. Minta maaf tuan-tuan, sedikit panggilan daripada pegawai sektor pendidikan Islam. Jadi alhamdulillah, maka syabas dan tahniah kepada semua para waris dan juga pelajar-pelajar, khususnya pelajar-pelajar tingkat 1 yang telah diterima masuk. Moga-moga insyaAllah dengan kemasukan anak-anak kita pada tahun ini, insyaAllah akan menyemarakkan lagi program kita, program Timur ini, yang mana pada tahun ini kita sudah pun SMK Agama Arau telah pun sepenuhnya terlibat dengan tahfiz model Ulul Albab ini. Kerana pada tahun ini pelajar-pelajar kita sudah pun berada di tingkatan 5, di mana program Timur ini yang ditetuskan oleh pihak Kementerian Pendidikan alhamdulillah untuk untuk SMK agama ini alhamdulillah pada SMK Agama Arau telah memulakan program Timur ini mulai 2017 dan alhamdulillah sekarang sudah pun 2021 merupakan tingkatan pelajar-pelajar yang masuk pada 2017 sudah berada di tingkatan 5. Jadi moga-moga kita doakan insyaAllah Timur ini akan dapat berjalan dengan baik dan insyaAllah pada tahun ini kita semua doakan insyaAllah calon-calon Timur ini insyaAllah yang merupakan calon-calon SPM, calon merupakan calon yang pertama dalam program Timur ini insyaAllah moga-moga mereka akan mencapai kecemerlangan insyaAllah dalam peperiksaan SPM nanti untuk tahun 2021. Dan semoga juga kita doakan apa saja perkara-perkara Allah jauhkan kita daripada mara bahaya, malapetaka dan sebagainya untuk kita meneruskan insyaAllah khususnya anak-anak kita, pembelajaran anak-anak kita di SMKA ini ya, selain daripada pelajar-pelajar yang Timur, maka tingkatan 6 alhamdulillah masih ada lagi pelajar-pelajar kita yang terlibat dengan tingkatan 6 untuk semester 2 dan sekarang ini masih lagi untuk semester 3 kerana mereka akan tamat peperiksaan STPM pada 7 hari bulan April nanti. Dan insyaAllah kita kembali kepada taklimat kemasukan pelajar-pelajar tingkatan 1 insyaAllah. Jadi untuk maklumat pelajar-pelajar tingkatan 1, kita akan bermula persekolahan pada 6 April yang akan datang ini, iaitu pada hari Selasa akan datang, iaitu 6 April. Dan
Bila persekolahan untuk sesi persekolahan 2021 ini bagi tingkatan 1 bermula 6 April, maka berdasarkan kepada peraturan untuk semua pelajar-pelajar Timur, semua pelajar-pelajar Timur dimestikan untuk berada di asrama. Semua mesti tinggal di asrama. Jadi oleh itu, mereka akan mendaftar bagi pelajar-pelajar, anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan, insya-Allah akan memulakan mendaftarkan diri mereka untuk masuk ke asrama pada 5 April nanti, iaitu pada hari Isnin, di mana hari Isnin ni merupakan hari persekolahan yang hari pertama persekolahan bagi pelajar-pelajar tingkatan 2, 3, 4 dan 5, manakala tingkatan 6 sudah pun bermula pada Januari yang lalu. Jadi kita berbalik kepada taklimat untuk pendaftaran ni. Jadi insya-Allah pendaftaran tingkatan 1 ini untuk pelajar-pelajar tingkatan 1, pendaftaran di asrama ialah pada tanda. Insya-Allah, jadi kita akan meneruskan perbincangan taklimat kita untuk semua para waris, ibu bapa dan juga pelajar-pelajar tingkatan 1. Sekali lagi saya bagi pihak pengurusan mengucapkan ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang ke SMK Agama Arau ini, dan para ibu bapa merupakan warga SMK Arau, merupakan juga ahli-ahli PIBG SMK Agama Arau Timur. Dan pelajar-pelajar, alhamdulillah, maknanya merupakan pelajar-pelajar SMK Agama Arau Timur. Jadi kita memaklumkan bahwasanya pelajar-pelajar tingkatan 1 akan bermula persekolahan mereka pada 6 April, iaitu pada kita akan mulakan pelajar-pelajar pendaftaran asrama persekolahan bermula 6 April dan pendaftaran asrama ialah pada 5 April iaitu hari Isnin, dan masa pendaftaran ialah 9 pagi hingga 12 tengah hari. Saya ulangi kepada semua para waris, ibu bapa, pelajar-pelajar tingkatan 1 iaitu pelajar-pelajar yang terlibat dengan pendaftaran pada 5 April, iaitu bermula pendaftaran mulai jam 9 pagi hingga 12 tengah hari. Di mana tempat pendaftaran bagi pelajar-pelajar putra ialah di Dewan Al-Faizin. Dewan Al-Faizin bagi pelajar-pelajar putra, manakala pelajar-pelajar putri ialah pendaftaran mereka, anak-anak putri-putri tingkatan 1 ini insya-Allah akan mendaftarkan diri mereka di asrama putri Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syekh Ahmad. Saya ulangi kepada pelajar-pelajar putri, kepada waris-waris, pelajar-pelajar tingkatan 1 putri, pendaftaran asrama ialah di asrama putri Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syekh Ahmad. Jadi kita bergerak kepada keperluan semasa pendaftaran. Sila ambil perhatian, ambil maklum kepada para waris, ibu bapa dan pelajar-pelajar dan juga pegawai-pegawai daripada sektor pendidikan Islam yang bersama-sama pada petang ini, di antaranya ialah Fadil Ustaz Abdul Halim Abdul Rahman, iaitu selaku pegawai major di sektor pendidikan Islam yang menguruskan tentang kemasukan pelajar-pelajar SMK Agama Arau bagi tingkatan 1. Jadi keperluan semasa pendaftaran di antaranya ialah berkaitan dengan dokumen.
Jadi harap kepada para waris, ibu bapa, pelajar-pelajar tingkatan 1 dan pelajar-pelajar tingkatan 1 perlu mengisi borang pendaftaran asrama. Dokumennya di antaranya borang pendaftaran asrama yang telah disetkan di dalam apa Google Form baru-baru ini. Dan yang seterusnya ialah keperluan dokumen salinan slip ibu bapa. Salinan slip gaji ibu bapa, 2 salinan. Dan seterusnya ialah gambar ukuran pasport sebanyak 4 keping. Gambar ukuran pasport sebanyak 4 keping. Saya ulangi, di antara keperluan semasa pendaftaran dokumen borang pendaftaran asrama yang telah diisi dalam Google Form dicetak dan sila bawa bersama. Seterusnya salinan slip gaji ibu bapa, 2 salinan. Yang seterusnya, yang ketiga, gambar ukuran pasport sebanyak 4 keping. Seterusnya, yuran makan asrama. Bayaran yuran makan asrama, waris perlu membayar untuk bulan April saja dahulu. Waris perlu membayar untuk bulan April saja dahulu, iaitu bayaran secara tunai di kaunter pendaftaran nanti. Rasionalnya kita membayar untuk para waris untuk bayar bulan April saja, di antaranya untuk kita mengelakkan daripada anak-anak kita membawa wang yang banyak ataupun terlalu banyak. Dan ini boleh mendatangkan kepada di antaranya kehilangan kerana maklumlah pelajar-pelajar kita merupakan pelajar yang baru. Mungkin dengan suasana yang baru dan sebagainya menyebabkan mereka terlupa tinggal di mana-mana dan juga kemungkinan berlaku kecurian dan sebagainya. Jadi sebab itu maka kita mengharapkan para waris perlu membayar untuk bulan April saja. Di mana pada bulan April ini sebanyak RM24 bagi ibu bapa yang berpendapatan kurang daripada RM5,000 ke bawah. Bagi ibu bapa yang pendapatan mereka kurang daripada RM5,000, maka bayaran untuk bulan April sebanyak RM24. Manakala bagi para ibu bapa yang berpendapatan lebih daripada RM5,000 ke atas, maka bayaran untuk bulan April ialah sebanyak RM72 Malaysia. Saya ulangi, bagi para ibu bapa yang berpendapatan RM5,000 ke atas, maka bayaran untuk anak-anak, tuan-tuan dan puan ialah sebanyak RM72 bagi bulan April. Jadi secara umumnya, maka ibu bapa perlu menyediakan secukupnya bayaran yuran asrama untuk April RM24 yang berpendapatan RM5,000 ke bawah, RM72 bagi ibu bapa yang berpendapatan RM5,000 ke atas. Itu berkaitan dengan yuran asrama. Seterusnya kita beralih kepada pembelian barangan di koperasi sekolah. Saya menerima beberapa maklumat daripada pihak ketua warden dan juga daripada soalan-soalan yang ditanya melalui telefon di pejabat tentang pembelian barangan di pembelian barangan sebagai persediaan untuk anak-anak tuan-tuan ke SMK Agama Arau. Jadi untuk pembelian barangan, maka kita telah pihak koperasi telah menyediakan untuk barang-barang keperluan anak-anak tuan-tuan di koperasi sekolah. Maka oleh itu, tarikh mula pembelian barangan di koperasi sekolah, saya ulangi, untuk pembelian barangan anak-anak tuan-tuan ialah kita menyediakan di koperasi sekolah. Tarikh mula
ialah pemberian barang, pembelian barangan di kuasa sekolah ialah 1 April iaitu hari Khamis hingga 3 April iaitu hari Sabtu. Maknanya 1 hari bulan Khamis, 2 hari bulan hari Jumaat, 3 hari bulan hari Sabtu. Kita ada 3 hari untuk tuan-tuan, anak-anak tuan-tuan dan pelajar-pelajar sendiri untuk membeli barangan di koperasi mulai 1 April hingga 3 April. Waktu jualan di koperasi ialah 8 hingga 12 tengah hari. Sila ambil maklum kepada semua para waris dan pelajar-pelajar yang terlibat, iaitu pelajar-pelajar tingkatan 1, bagi putera-putera dan puteri-puteri, waktu jualan di koperasi ialah 8 hingga 12 tengah hari. Dan sila rojok ketika nak membeli barangan, sila rojok senarai keperluan yang disertakan bersama borang asrama dalam WhatsApp grup sarana tingkatan 1. Untuk, saya ulangi, untuk senarai keperluan barangan yang nak dibeli telah pun disertakan bersama borang asrama dalam WhatsApp grup sarana waris tingkatan 1. Sila apa ambil perhatian untuk keperluan barang-barang tersebut. Seterusnya, carta aliran. Proses pendaftaran pelajar-pelajar putera dan juga pelajar-pelajar puteri. Carta aliran proses pelajar-pelajar putera, kita bermula dengan carta aliran pendaftaran pelajar putera. Mula pelajar tiba di hadapan Dewan Al-Faizin. Jadi sebenarnya para waris akan melalui pintu masuk, dan di pintu masuk para waris dibenarkan masuk terus ke Dewan Al-Faizin tanpa dilakukan untuk sanitize untuk apa kemasukan. Jadi pelajar-pelajar, wari-wari pelajar boleh terus memandu masuk ke pintu masuk sekolah dan terus ke Dewan Al-Faizin. Sampai saja di Dewan Al-Faizin, maka tuan-tuan perlu menurunkan pelajar-pelajar, anak-anak tuan-tuan turun bersama beg mereka masing-masing. Maka para waris tidak dibenarkan untuk turun daripada kenderaan pada ketika itu. Hanya anak-anak tuan-tuan saja yang akan turun bersama dengan beg-beg mereka. Saya mengharapkan supaya tuan-tuan tidak bimbang dan ragu, kerana pihak sekolah telah pun bersedia untuk menguruskan anak-anak tuan-tuan untuk mereka pengurusan seterusnya, insya-Allah, dengan dibantu oleh abang-abang daripada pelajar-pelajar tingkatan 6 semester 2, insya-Allah. Jadi tuan-tuan tak perlu bimbang, jadi tuan-tuan sampai nanti ke di hadapan Dewan Al-Faizin melalui tunjuk arah yang telah kita tentukan, masuk dan keluar kenderaan tuan-tuan. Jadi pelajar turun bersama bagasi ataupun beg masing-masing. Guru menyambut kedatangan pelajar. Ibu bapa terus bergerak keluar. Ibu bapa terus bergerak keluar apabila anak-anak telah turun daripada kenderaan, dan sila pastikan semua beg-beg anak-anak tuan-tuan telah pun diambil oleh anak-anak tuan-tuan. Dan tuan-tuan pada ketika itu maka tidak dibenarkan turun daripada kenderaan dan terus bergerak keluar. Guru, seterusnya guru mengiringi pelajar. Jadi insya-Allah selepas anak-anak tuan-tuan turun daripada kenderaan masing-masing, semua beg-beg mereka akan diletakkan satu tempat, di tempat yang telah disediakan dengan bantuan abang-abang tingkatan 6 dan juga dengan bantuan guru-guru yang telah bersedia untuk menguruskan anak-anak tuan-tuan. Jadi guru akan mengiringi pelajar untuk mengimbas suhu di hadapan Dewan Al-Faizin.
mengimbas suhu, mengambil suhu dan mengisi borang istihar kesihatan atau deklarasi kesihatan. Anak-anak tuan-tuan akan diimbas suhu mereka, kemudian dicatatkan suhu mereka dan mereka mengisi, diminta untuk mengisi borang istihar kesihatan atau deklarasi kesihatan, seterusnya bergerak ke kaunter pendaftaran yang telah disediakan di dalam Dewan Al-Faizin. Nah, ini untuk pelajar-pelajar putra. Guru terus membantu pelajar di kaunter pendaftaran, di mana di kaunter pendaftaran anak-anak tuan-tuan akan menyerah borang deklarasi kesihatan atau istihar kesihatan dan seterusnya membuat pembayaran yuran makan dan lain-lain pembelajaran jika ada berkaitan dengan apa yang telah disenaraikan melalui maklumat yang disediakan. Kemudian boleh kumpul pelajar dalam kumpulan kecil dan insya Allah pelajar-pelajar ini selesai semua pendaftaran maka mereka akan dipandu untuk bergerak ke dom masing-masing. Bergerak ke dom masing-masing. Dan seterusnya pelajar akan meninggalkan kaunter pendaftaran dan mengambil barang-barang mereka, bagasi mereka, seterusnya bergerak ke dom yang telah ditetapkan. Guru mengiringi pelajar. Dan seterusnya pelajar tiba di dom dan membuat pengurusan dom. Di sini juga saya mengharapkan semua waris-waris pelajar sila memberi kepercayaan sepenuhnya kepada guru untuk menguruskan anak-anak tuan-tuan. Kita juga memahami bahwasanya pelajar-pelajar tingkatan satu ini mereka adalah pelajar-pelajar baru dan ada di antara mereka yang belum pernah menduduki asrama atau menginap di asrama, tapi kita percaya dengan kerjasama daripada guru-guru maka insya-Allah moga-moga kita dapat menguruskan dengan sebaiknya dan kita tidak mahu supaya ada ibu bapa yang cuba untuk membantu mereka untuk ke dom kerana kita daripada awal lagi telah meminta kerjasama ibu bapa supaya tidak turun daripada kenderaan untuk terus pulang dan diberilah kepercayaan kepada para waris untuk ibu untuk guru-guru menguruskan insya-Allah kita akan guru uruskan dengan sebaik-baiknya insya-Allah. Guru membantu pelajar membuat pengurusan di dalam dom mereka insya-Allah. Seterusnya di mana setelah mereka berada di bilik dan pada jam 1 tengah hari mereka akan makan tengah hari di Dewan Makan Asrama Putra atau Aspura dan begitu juga nanti ketika taklimat untuk putri juga maka putri juga akan makan di Aspura, di Asrama Putra ini bersama jam 1 tengah hari. Jam 1 setengah tengah hari semua pelajar-pelajar akan bersolat Zuhur di Surau Al-Falah, Surau SMK Agama Arau ini. Di mana surau juga susun atur supaya mematuhi segala SOP yang ada di dalam pengurusan COVID-19 ini. Jam 2 petang, maka semua pelajar-pelajar akan terlibat untuk taklimat, iaitu pelajar-pelajar putra dan pelajar-pelajar putri, mereka akan berada di Dewan Al-Faizin untuk sesi taklimat oleh pihak bimbingan dan kaunseling iaitu Al-Fadhil Ustaz Nasir Yusof dan juga Puan Susilawati akan menguruskan sesi taklimat dan dijangka taklimat akan berakhir jam 3.30 petang kemudian mereka akan pulang ke asrama. Dan pelajar-pelajar putra, mereka akan pulang ke asrama putra mereka, Asrama Putra,
Asrama Putra dan pelajar putri akan pulang ke Asrama Putri dengan menaiki bas yang telah kita sediakan, iaitu yang merupakan bas, iaitu bas SMK Agama Arau. Dan proses jata alih proses pendaftaran berakhir. Dan kita terus untuk jata alih proses pendaftaran pelajar putri. Jadi boleh juga tuan-tuan, para ibu bapa yang pelajar-pelajar putera untuk bersama-sama di atas talian lagi. Jangan apa kita tinggalkan lagi talian ini. Untuk kita bersama-sama melihat carta alih proses pendaftaran putri, di mana bermulanya pendaftaran di pelajar-pelajar putri, pelajar-pelajar putri tiba di dataran Asrama Putri, Sekolah Menengah Datuk Syekh Ahmad. Pelajar turun bersama bagasi. Jadi pelajar-pelajar juga menerima SOP yang sama dengan pelajar-pelajar putera. Pelajar turun bersama beg masing-masing dan ibu bapa tidak dibenarkan sama sekali untuk turun daripada kenderaan. Dan pelajar turun bersama bagasi, maka guru menyambut kedatangan pelajar. Di mana pelajar-pelajar putri juga selain daripada guru, maka pelajar-pelajar tingkatan 6, kakak-kakak tingkatan 6 semester 2 juga akan membantu anak-anak tuan-tuan insya-Allah. Ibu bapa terus bergerak keluar. Seterusnya guru mengiringi pelajar untuk sama saja prosesnya dengan pelajar-pelajar putera tadi, guru mengiringi pelajar untuk mengimbas suhu, mengambil kedudukan suhu dan mengisi pelajar-pelajar anak-anak tuan-tuan, mengisi borang istihar kesihatan atau deklarasi kesihatan. Seterusnya bergerak ke kaunter pendaftaran. Di mana di kaunter pendaftaran, guru membantu pelajar di kaunter pendaftaran serah borang istihar kesihatan yang telah diisi oleh anak-anak tuan-tuan dengan dibantu oleh guru-guru, membuat pembayaran yuran dan lain-lain pembayaran yuran. Yuran makan ini, maka seperti mana yang saya sebutkan tadi, sama saja apa bayarannya, iaitu bagi pelajar-pelajar yang warisnya pendapatan kurang daripada RM5,024 Malaysia untuk bulan April sahaja. Maka perlu diingat pelajar-pelajar putri juga, kita apa harapkan supaya dapat mematuhi apa proses pendaftaran ini. Bagi pelajar-pelajar putri juga, kita minta untuk bayar bulan yuran makan bulan April sahaja, iaitu RM24 bagi ibu bapa yang berpendapatan kurang daripada RM5,000 dan bagi ibu bapa yang berpendapatan RM5,000 ke atas sebanyak RM72 Malaysia untuk bulan April. Ini adalah bagi memudahkan anak-anak insya-Allah menguruskan kewangan mereka, kerana kalau mereka bawa wang yang terlalu banyak, kemungkinan risiko-risiko yang apa kita tidak ingini berlaku. Seterusnya pelajar-pelajar meninggalkan kaunter pendaftaran dan mengambil barangan mereka, bagasinya, seterusnya bergerak ke bilik atau dorm yang telah ditetapkan. Saya mengharapkan supaya para ibu bapa yang melibatkan pelajar-pelajar putera, pelajar-pelajar putri, supaya apa menerima segala susun atur yang telah kita lakukan oleh pihak pengurusan asrama. Kita tak nak ibu bapa nanti apa cuba nak mengubahkan kedudukan dorm dan sebagainya. Berilah kepercayaan yang sepenuhnya kepada pengurusan asrama supaya tidak berlaku perkara-perkara yang apa kurang senang untuk kita nak menguruskan mereka ini. Dan guru mengiringi pelajar. Pelajar tiba di dorm dan membuat pengurusan dorm. Di mana juga saya memohon kepada pengurus pihak ibu bapa, wali-wali pelajar-pelajar putri ini supaya memberi apa kerjasama dengan sebaiknya dan memahami kedudukan anak-anak kita. Jangan bimbang, ragu dan sebagainya.
guru akan membantu anak-anak pelajar-pelajar membuat pengurusan dalam dom dan seterusnya pada jam 12.45 tengah hari pelajar-pelajar anak-anak tuan-tuan akan dibawa dengan apa menaiki bas SMK Agama Arau ke SMKA Agama Arau ini dengan menaiki bas yang telah disediakan jam 1 tengah hari mereka akan makan tengah hari bersama-sama dengan pelajar-pelajar putra di Dewan Makan Asrama Putra 1:30 solat zuhur di Surau Al-Falah ataupun bersama-sama dengan pelajar-pelajar putra. Jadi saya mengharapkan di sini untuk para waris tolong ingatkan anak-anak putri-putri ini bagi yang apa boleh semayang dan sebahagian besar saya yakin dan percaya sudah boleh lagi semayang dan mungkin ada di antara anak-anak tuan-tuan yang dah sampai umur baligh dah yang tak boleh semayang, yang boleh semayang sila bawa telekung. Maknanya persiapan untuk solat atau untuk semayang. 2 petang pelajar-pelajar akan dibawa ke Dewan Al-Faizin, Dewan SMK Agama Arau untuk taklimat yang akan diuruskan, dikendalikan oleh Al-Fadhil Ustaz Nasir Yusof dan Puan Susilawati selaku guru kaunselor SMK Agama Arau. Seterusnya 3 petang pelajar-pelajar akan bersurai dan menaiki bas pulang ke asrama. Maknanya itu carta alir. Jadi terusnya, alhamdulillah saya rasa taklimat yang saya berikan ini moga-moga dapat khususnya para waris dapat memahaminya dengan sebaik-baiknya atau ada persoalan nanti nak ditimbulkan boleh kita buka laluan selepas ini insyaAllah. Kita terus kepada sedikit program Timur. Saya cuba jelaskan alhamdulillah yang saya sebut dengan apa kehendak daripada Kementerian Pendidikan Malaysia diberi amanah kepada bahagian Pendidikan Islam Kementerian Pendidikan Malaysia untuk memilih beberapa sekolah-sekolah, setiap sekolah di setiap negeri untuk melaksanakan program tahfiz model Ulul Albab dengan nama ringkas TMUA, tahfiz model Ulul Albab di SMKA seluruh Malaysia. Di mana setiap SMKA di seluruh Malaysia hanya sebuah sekolah saja yang telah dipilih, misalnya di Negeri Perlis, SMK Agama Arau, di Negeri Kedah, SMK Agama Kedah, di Negeri Pulau Pinang, SMK Agama Syekh Abdullah Fahim, di Pulau Pinang, manakala di Perak, SMK Agama Krian, dan di Selangor, ialah SBPI, Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Rawang, dan di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, SMK Agama Kuala Lumpur, dan di Putrajaya, SMK Putrajaya, dan seterusnya. Maka kita bagi SMK Agama Arau, program Timur ini sudah bermula pada tahun 2014 yang lalu. Dengan sekolah SMKA Rintis, yang merupakan rintis ialah SMK Agama Kedah, SMK A Kuala Lumpur dan sekolah Agama Persekutuan Bentong Pahang dengan 3 sekolah bermula pada tahun 2014 dan seterusnya diikuti dengan beberapa negeri lagi sehinggalah kepada giliran Negeri Perlis yang bermula pada 2017 dan alhamdulillah pada tahun ini merupakan tahun yang kelima, maka pelajar-pelajar kita akan menduduki peperiksaan bagi tingkatan 5 tahun 2021 sebagai pelajar-pelajar Timur. Jadi di mana penumpuan kepada pelajar-pelajar Timur ini adalah merupakan satu program yang telah dilakukan oleh
bahagian pendidikan Islam, diuruskan oleh bahagian pendidikan Islam, dan semoga kita doakan insya-Allah, di mana apa ini merupakan usaha kerajaan yang melibatkan pendidikan Islam ini, dan maka sebab itu alhamdulillah moga-moga pelajar-pelajar kita insya-Allah dapat apa mengikuti program ini, khususnya anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan yang tersenarai sebagai pelajar-pelajar tingkatan 1 2021 ini. Dan insya-Allah juga doakan juga kepada pelajar-pelajar tingkatan 5 ini supaya mereka juga akan mencapai kejayaan yang cemerlang dalam peperiksaan SPM, di mana dalam yang utama mereka insya-Allah akan lahir sebagai seorang yang hafiz, sebagai seorang hafiz dan sebagai seorang hafizah. Dan alhamdulillah setakat ini pelajar-pelajar kita sehingga tingkatan 5, khususnya pelajar tingkatan 5, alhamdulillah sebahagian besar mereka sudah pun dapat menamatkan hafazan mereka dengan cemerlang. Dan kita doa juga calon-calon tingkatan 5 pada tahun ini yang belum lagi dapat menghabiskan setakat ini, dan insya-Allah akan menghabiskan pada tahun ini. Dan untuk maklumat tuan-tuan juga, khususnya para ibu bapa yang lain, alhamdulillah juga maka pelajar-pelajar kita yang di tingkatan 4 juga alhamdulillah sudah pun ada sebahagian daripada mereka yang sudah, yang telah menamatkan hafazan mereka, begitu juga di tingkatan 3 dan juga tingkatan 2. InsyaAllah anak-anak tuan-tuan yang tingkatan 1 juga kita doakan insya-Allah, moga-moga dengan kekuatan sokongan padu daripada para ibu bapa, insya-Allah moga-moga anak-anak tuan-tuan juga akan dapat menamatkan hafazan mereka dalam tempoh yang lebih apa tempoh yang lebih pendek daripada 5 tahun, mungkin 2 tahun, 3 tahun, kerana pada tahun kelima mereka akan menamatkan hafazan. Untuk maklumat tuan-tuan, bagi pelajar-pelajar timur ini tingkatan 1, mereka kalau kita mengikut sukatan ialah mereka akan menghafal sebanyak 6 juzuk, kemudian tingkatan 2 7 juzuk, jadi 13 juzuk, tingkatan 4 6 juzuk, jadi 19 juzuk, tingkatan 3, tingkatan 4 7 juzuk, jadi 26 juzuk, dan tingkatan 5 4 juzuk, maka tamatlah anak-anak di tingkatan 5 insya-Allah. Maka itu di antara apa yang ada. Dan kita juga mengambil perhatian untuk sedikit apa berkaitan tentang apa timur ini juga, di objektif di antara yang lain, objektif timur di antaranya menghafal 30 juzuk Al-Quran, itu di antara objektif yang telah dilakarkan, di cuba nak di apa lakukan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Kemudian melahirkan profesional yang punya keagamaan yang mantap berlandaskan Quran dan Sunnah, berketerampilan, berkewibawaan dan berkepimpinan. Di samping memaksimumkan keupayaan berfikir aras tinggi, kreatif, inovatif dan boleh menjalin hubungan dengan Allah, sesama manusia dan dengan kejadian alam berdasarkan Quran dan As-Sunnah. Di mana juga secara konsepnya, timur merupakan gabungan antara kurikulum kebangsaan, kurikulum bersepadu tahfiz atau KBT. Untuk maklumat tuan-tuan, para waris pelajar-pelajar baru ini, KBT maknanya ialah kurikulum bersepadu tahfiz. Berbeza dengan KBD, kurikulum bersepadu dini. Kurikulum bersepadu dini ini dilakukan di SABK, Sekolah Agama Bantuan Kerajaan. Kalau di Perlis ini di antaranya ialah di Al-Ma'ad dan juga Sekolah Agama Islam. Itu di antaranya. Tapi kita bagi SMK Agama Arab terlibat dengan kurikulum bersepadu tahfiz dan juga
program Ulul Albab yang berasaskan pendekatan Qurani, ensiklopedik dan juga ijtihadi. Ia dilaksanakan di beberapa buah sekolah SMKA. Itu di antaranya. Dan di samping itu juga untuk yang lain dari segi apa kurikulumnya, di antara kurikulum yang disediakan ialah senarai mata pelajaran yang akan diikuti oleh murid sama seperti sekolah-sekolah biasa. Cuma tambahannya di antaranya ialah bagi apa program timur ini di antaranya hafazan dan juga kemahiran Al-Quran itu. Itu di antara yang ada selain daripada yang lain ialah dari segi bahasa antarabangsa yang kita sediakan di SMK Agama Arau, di antaranya ialah Jerman dan bahasa Cina. Itu di antara yang lain. Bahasa Arab seperti sedia ada di SMK Agama, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama. Kurikulum juga alhamdulillah bagi melahirkan murid yang seimbang dan berupaya mengaplikasikan kemahiran atau dalam suasana sebenar, maka kurikulum adalah pelengkap kepada kurikulum yang dipelajari sekolah. Di samping itu juga kegiatan kurikulum sedia ada, murid semua juga diberi peluang menyertai aktiviti. Alhamdulillah ini merupakan satu aktiviti yang lain daripada sekolah-sekolah yang lain, seperti renang, memanah, kemudian kuda dan juga yang lain, sukan-sukan yang lain. Jadi maknanya kurikulum ini adalah juga diambil kira dalam program timur ini. Kita beralih kepada jadual waktu. Jadual dan juga jadual yang telah disediakan, jadual waktu pelajar-pelajar harian murid ini, insyaAllah pelajar-pelajar ini kalau kita lihat di harian mereka, mereka akan bermula daripada pukul 7 pagi. 7 pagi mereka sudah pun berada di sekolah untuk tahdir atau persediaan untuk tasmi', untuk mendengar hafazan-hafazan murid. Jadi walau bagaimanapun para ibu bapa jangan terkejut kerana minggu pertama ini banyak kita akan mengisi sebagai untuk mereka, persediaan mereka untuk kita lakukan pendedahan-pendedahan. Untuk kita motivasikan mereka untuk minggu pertama ini. Tapi perjalanan untuk tahfiz ini bermula daripada jam 7 pagi di sekolah. Maknanya persediaan mereka untuk bangun pagi bermula daripada pukul 6 mereka sudah bersedia. Untuk pukul 6.30 untuk mereka minum pagi. Seterusnya pukul 7 untuk mereka hadir bersedia di bilik-bilik kelas, khususnya bagi tasmi' ini akan dilakukan di surau. Bagi pelajar-pelajar lelaki putera akan di surau Al-Falah, pelajar-pelajar putri di bilik tahfiz untuk mereka di asrama Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Syekh Ahmad. Kemudian meneruskan apa pembelajaran mereka insya-Allah sehingga tamat pukul 3.40 petang insya-Allah. Dan di antara itu maka adanya waktu rehat, kemudian setengah hari untuk sembahyang Zuhur dan sebagainya. Itu secara umum dan insya-Allah nanti jadual-jadual ini akan kita berikan. Begitu juga aktiviti-aktiviti yang lain di asrama dan sebagainya, khususnya insya-Allah kita telah menyusun berbagai aktiviti di antaranya untuk memantapkan mereka kerana khususnya tingkatan satu pengukuhan tentang apa mata pelajaran-pelajaran yang sebelum ini dan juga untuk kita mengukuhkan
memberi apa ilmu yang sepenuhnya kepada anak-anak, kita juga menyediakan jadual-jadual untuk hari Sabtu dan Ahad. Kerana kita telah maklumkan khususnya dalam semasa COVID ini, maka outing tidak dibenarkan sama sekali. Jadi kita terus kepada SOP asrama dalam tempoh apa perintah kawalan pergerakan pemulihan. Alhamdulillah bagi polis sekarang kita kedudukan kita ialah di peringkat PKPP, perintah kawalan pergerakan pemulihan. Maka kita masih lagi terikat walaupun kita negeri yang terlibat dengan PKPP, tapi kita masih lagi berada mesti mengikut SOP. Jadi pihak pengurusan sekolah, pengurusan asrama di bawah pengurusan penolong kanan haiwan murid, maka SOP asrama di antaranya pelajar tidak boleh pulang ke rumah dan keluar atau outing. Sehingga kebenaran pulang daripada Kementerian Pendidikan Malaysia ataupun Jabatan Pendidikan Negeri diberikan. Kita pihak pengurusan sekolah tidak boleh sama sekali untuk sewenang-wenangnya memberi kebenaran kepada pelajar untuk pulang ke rumah atau outing. Pemberian kebenaran ini, kebenaran pulang, outing dan sebagainya adalah berdasarkan arahan yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga Jabatan Pendidikan Perlis. Maka saya mengharapkan semua ibu bapa yang berada di atas talian pada petang ini untuk memahami kedudukan yang sebenar. Kemudian seterusnya lawatan hujung minggu juga sehingga kini tidak dibenarkan kepada para waris. Lawatan untuk jumpa anak-anak secara bersemuka, lawatan hujung minggu setakat apa sehingga kini tidak dibenarkan. Begitu juga waris, walau bagaimanapun waris boleh menghantar barang. Jika ada anak-anak yang memaklumkan kepada tuan-tuan keperluan barang, waris boleh menghantar barang, sila labelkan atau tuliskan nama masing-masing dan tinggalkan kepada pengawal keselamatan di pintu masuk sekolah, di pos kawalan keselamatan di pintu masuk hadap, di pintu masuk sekolah, pintu utama masuk sekolah. Tuan-tuan tidak dibenarkan masuk sama sekali ke kawasan sekolah. Maka sila ambil perhatian juga tentang perkara ini. Saya mengharapkan tidak ada waris-waris yang mungkin cuba apa memaklumkan dengan pelbagai-bagai alasan. Saya mengharapkan supaya kita sama-sama bekerjasama demi untuk kita mematuhi SOP asrama oleh Kementerian Pendidikan dalam tempoh PKPP ini. Seterusnya itu di antara perkara-perkara yang telah saya berikan kepada tuan-tuan. Lebih kurang sejam saya bersama-sama dengan tuan-tuan pada petang ini. Moga-moga insya-Allah taklimat ini akan dipahami dengan sebaiknya dan semoga insya-Allah pendaftaran tuan-tuan ke asrama pada 5 hari bulan nanti bermula jam 9 pagi hingga 12 tengah hari dapat dilaksana dengan sebaik-baiknya tanpa berlaku sebarang perkara yang tidak diingini. Saya sangat-sangat mengharapkan kerjasama daripada para ibu bapa untuk sama-sama memberi kerjasama dan berilah kepercayaan kepada pihak pengurusan sekolah untuk menguruskan anak-anak insya-Allah. Kerana kita menganggap pihak pengurusan, pihak apa tu guru-guru semua mengharapkan insya-Allah apa kerjasama daripada tuan-tuan itu akan memberikan kebaikan kepada anak-anak kita semua demi sama-sama kita melaksanakan arahan dalam semasa COVID ini. Maka hashtag kita jaga kita. InsyaAllah semoga ianya dapat kita membendung penularan COVID-19 ini insyaAllah dengan sebaik-baiknya. Jadi terima kasih kepada semua para waris, ibu bapa, guru-guru, pegawai-pegawai yang terlibat pada petang ini. Khususnya kepada pihak Cikgu Zuhdi, Mak Zuhdi yang telah pun berada
di sekolah walaupun dalam keadaan cuti daripada pagi tadi untuk taklimat untuk tingkatan 2, 3, 4 dan 5 jam 10 pagi tadi dan sekarang masih lagi bersekolah. Hanya Allah SWT saja yang dapat membalasnya. Begitu juga Ustaz Nizam yang dapat bersama-sama daripada pagi tadi. Begitu juga Puan Asniza yang telah berada di bersama-sama dengan saya daripada pagi tadi lagi. Maka hanya Allah SWT yang dapat membalasnya dan begitu juga semua jawatankuasa yang terlibat juga dengan pengurusan pendaftaran pelajar-pelajar sama ada pelajar-pelajar baru dan pelajar-pelajar lama, guru-guru yang akan terlibat menguruskan insyaAllah pendaftaran pelajar-pelajar nanti pada mulai 4 dan 5. Begitu juga guru-guru yang sedia menyambut kehadiran semua pelajar-pelajar baru dan lama mulai 4 hari bulan nanti dan seterusnya. Semoga Allah SWT memberikan kesihatan yang baik kepada kita semua, memberi kekuatan kepada kita semua insyaAllah untuk kita melaksanakan tugas yang diamanahkan ini. Dan sekarang kita beralih kepada untuk soal jawab insyaAllah. Jadi saya buka ini untuk kita bersama-sama jika ada apa-apa soalan. Chatting ya. Okey, di antaranya saya melihat daripada chatting tuan-tuan daripada Cikgu Zui PPKI. Jadi bertanya tentang perkhidmatan Dobi dan insya-Allah perkhidmatan Dobi juga kita akan sediakan insya-Allah. Juga kita insya-Allah kerana semua ini akan kita bincangkan bersama dengan penuh kanan hai murid apa semua, insya-Allah kita akan uruskan yang terbaik kepada anak-anak tuan-tuan insya-Allah. Kemudian salam Ustaz, nak tanya berkenaan handphone, boleh tak bawa handphone yang biasa? Bukan, jadi handphone ni tidak akan dibenarkan semua jenis handphone sama ada yang apa bukan Android ke, memang tidak dibenarkan kerana kita sentiasa terikat kepada arahan-arahan daripada pihak Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga begitu daripada pihak apa Jabatan Pendidikan Negeri. Okey, seterusnya recording yang ni boleh tengok dekat mana? Jadi insya-Allah kita akan berikan link nanti untuk taklimat apa rakaman, tuan-tuan boleh rujuk balik kepada rakaman ini. Akan kita berikan apa link ini melalui sarana tingkatan 1. Jadi insya-Allah. Jadi saya buka lagi soalan mungkin ada di atas talian. Mungkin ada para waris dipersilakan. Kita sekarang alhamdulillah ada 73 tu tinggal 72 orang dah. Okey, seterusnya kurus. Bukan kurus lah. Kurus ni. Minta maaf. Melawak. Assalamualaikum Ustaz. Untuk pilihan subjek antara RBT dan ESK, pelajar boleh pilih ikut yang dipelajari sekolah lama ke? Tak apa, ini kita akan tentukan. Dan kita akan tentukan. Kata berdasarkan kepada nanti penentuan oleh pihak pengurusan sekolah. Nah, jadi kita akan tentukan, kita akan maklumkan balik nanti kepada anak-anak tuan-tuan. Penggunaan telefon awam setiap hari ke Ustaz? Nah. Jadi kita tidak kalau bolehnya tuan-tuan untuk minggu pertama ke minggu tuanya, ini keperluan saja, kita akan maklumkan kepada anak-anak untuk mereka menghubungi waris-waris ini berdasarkan keperluan. InsyaAllah. Kita tak nak anak-anak kita bergayut di apa pondok-pondok telefon yang disediakan. Kerana pengalaman-pengalaman kami
bersama-sama dengan penuh kanan haiwan murid pun biasa kalau anak-anak tingkatan satu ni, jadi kalau eloknya apa tuan-tuan kurangkan sedikit untuk apa menghubungi mereka ini. Kerana dalam tempoh ini memang kita pengalaman kita ada masalah nanti. Kalau boleh tak apa, kita juga memberi sedikit ruang anak-anak kita untuk berhubung dengan tuan-tuan jika ada masalah. Perlu sediakan face mask untuk anak. Kalau eloknya tuan-tuan bolehlah sekarang saya kira apa untuk mask, untuk pembelian mask ni dengan harga yang agak murah sekarang. Kalau tuan-tuan boleh belikan tak apalah, kita amat-amat mengalu-alukan. Tapi kalau tak ada untuk hari persekolahan tu seorang dua mungkin kita boleh. Tapi kalau ada ibu bapa yang nak menyediakan memang kita apa galakkanlah. Memang tak ada pun pihak sekolah tidak menyediakan untuk face mask ni. Tapi kalau dah kata berlaku ada seorang dua kena tak bawa dan sebagainya, memang untuk hari-hari persekolahan tu kita gunakan juga yang ada sikit sebanyak yang ada di sekolah. Tapi kalau boleh tuan-tuan, tolong sediakanlah face mask ni. Kerana kalau ini adalah mana boleh kita beli dengan harga yang murah pun di kedai. Okey, seterusnya perlu sediakan kemudian bagaimana dengan buku teks anak yang belajar di apa Maktab Mahmud Al-Ustaz, boleh minta kebenaran untuk bawa. Pengurusan ni berkaitan dengan buku teks ni, maknanya kalau di Maktab Mahmud tu sekolah yang apa swasta tu memang apa tak ada masalah pun hak tuan-tuan. Tapi kita di sini maka kita menyediakan apa bantuan buku teks itu. Hak yang tuan-tuan, hak yang di Maktab Mahmud tu memang itu sekolah yang tu tuan-tuan boleh pakailah guna untuk apa rujukan-rujukan mereka. Kerana tingkatan satu berapa kali sebulan balik. Hak ni pun ibu-ibu jangan tanya banyak. Ayah-ayah, kita jangan tanya banyak balik. Kami akan maklumkan bila boleh balik, kami akan maklumkan. Kerana dah saya terang awal-awal tadi bahawasanya semua kebenaran balik pulang outing adalah arahan kementerian. Saya terikat khususnya pihak pentadbir, penolong kanan haiwan murid, kami adalah terikat kepada peraturan yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga Jabatan Pendidikan Negeri. Kami akan rujuk sekiranya apa-apa yang kami rasa perlu. Kadang-kadang buku teks yang tak cukup yang diterima dari sekolah lama akan dapat SKMA ke Ustaz. Tak apa, datang tengok, kita tengok mana buku yang diperlukan. Okey, kurus satu lagi Ustaz, dari segi wang saku untuk pelajar, adakah selamat jika diberi wang saku? Wang saku tuan-tuan kena bagi lah. Tidak dia nak makan macam mana. Tu bagi dalam keadaan terhad nanti. Kalau tuan-tuan apa ada nak sampaikan nanti, mana kita akan terima. Tuan-tuan apa maklumkan kepada warden, sila hubungi warden, ketua warden Ustaz Nizam, nombor telefon mereka. Ketua warden-warden akan kita berikan kepada tuan-tuan melalui WhatsApp insyaAllah. Kemudian dalam jumlah yang banyak, minta maaf. Jam, tuan-tuan jangan bagi wang saku anak-anak dalam jumlah yang banyak. Bagi jumlah yang untuk sekadar untuk mereka belanja. Kerana mereka belanja untuk makan apa rehat, semasa rehat saja. Kerana kalau makan tengah hari, sarapan pagi, makan malam telah kita sediakan. Mungkin untuk makan apa semasa rehat, itu yang kita perlukan. Kemudian jumlah yang banyak atau ada kaedah yang pihak sekolah. Nanti kita akan maklumkan perkembangan melalui penolong kanan haiwan murid. Kerana saya serahkan semua pengurusan pelajar ni kepada penolong kanan haiwan murid. Mungkin kejap lagi atas talian kalau ada apa bersama-sama Al-Fadhil Ustaz Nur Nasruddin, maka kita saya akan apa serahkan sedikit sebanyak maklumat sebagai maklumat tambahan. Okey, ada apa-apa lagi? Assalamualaikum Ustaz. Ya. Assalamualaikum Tuan Ketua. Saya Encik Malan. Saya nak tanya, sebelum ni saya dah melata anak di sekolah feeder. Feeder, ya. Feeder school. Lepas tu
dah membeli apa buku tulis. Buku tulis tu dah beli dalam kuantiti yang banyak lah. Boleh dah nak guna di ya, kuantiti banyak, kuantiti yang banyak lah. Tak apa, tak apa. Tak apa, kalau dah beli tu tak apa, kita boleh gunakan. Tak apa, jangan membazir. Bukan, mana kita bawa mai ke sekolah ni nanti kita balut. Kita boleh balut kan ha. Yang lambang sekolah tu kita boleh balut. Tak apa, yang tu tak ada masalah sangat. Begitu juga dengan pakaian. Kalau lelaki sama saja. Cuma nanti kalau akan berubah dari segi apa name tag-nya dan tie saja. Kalau yang kasut ialah kasut hitam dengan stokin tu. Yang ikut peraturan yang ada lah. Yang dalam apa senarai yang terkeluarkan oleh pihak apa pengurusan awam murid. Tak apa, tak apa Cik Alan. Okey, terima kasih Tuan Tua. Okey, baik. Tak apa. Ada yang Puan Fadilah Hashim tanya tentang boleh tak tunjukkan gambar lokasi asrama. Tak apa. Ini akan Ustaz Nizam akan masukkan. Selaku Ketua Wadan dia akan masukkan dalam sarana tingkatan satu. Jangan bimbang. Untuk minggu-minggu awal ni, betul nak tanya. Untuk minggu-minggu awal ni Ustaz apa ambil pakaian kotor anak-anak untuk dibasuh pada penghujung minggu. Tak apa, kita akan maklumkan juga nanti. Saya kena berbincang dengan pihak pengurusan awam murid, penolongkanan awam murid. Nanti macam mana. Tak apa, kita akan maklumkan. Jangan bimbang. Kerana tuan-tuan cuma yang paling penting, tuan-tuan sediakan insyaAllah. Maknanya maklumat-maklumat telefon tuan-tuan semua. Apa untuk maklumat. Nah, kita akan maklumkan insyaAllah. Bagaimana dengan oskopi keselamatan berkaitan kebuli dan sebagainya. Tak apa tuan-tuan. Kita sentiasa insyaAllah bersama-sama dengan tuan-tuan semua. Kita akan setakat sekarang alhamdulillah anak-anak kita generasi Al-Quran ni, jil Al-Quran ni insyaAllah yang kita terapkan dengan apa sifat kasih sayang, hormat menghormati insyaAllah. Yakinlah dengan Al-Quran yang ada, anak-anak yang akan menjalani kehidupan sebagai pelajar-pelajar penghayat-penghayat Al-Quran ni insyaAllah. Kita yakin dan percaya moga-moga mereka apa sentiasa diberi hidayah, petunjuk Allah SWT, sentiasa dilindungi kerana mereka sentiasa berada, sentiasa bercakap, sentiasa berzikir, mengingatkan kalam-kalam Allah ni insyaAllah. Moga-moga Allah lindungi apa anak-anak kita itu insyaAllah. Tapi walau bagaimanapun sebagai manusia kita juga sentiasa berwaspada dengan gangguan-gangguan yang lain. Itu kita minta Allah lindunglah insyaAllah. Itu di antara yang ada. Boleh tak? Tak apa, itu habis dah. Jadi kalau ada apa-apa lagi untuk saya buka lagi untuk seminit dua. Okey, kalau tak ada apa-apa, terima kasih banyak-banyak. Tuan nak tengok tiada lagi tu. Untuk pembelajaran, bolehkah anak-anak menggunakan buku yang sama? Tak apa tuan-tuan. Jangan bimbang, nanti anak-anak tuan-tuan akan apa di sentiasa diberi apa maklumat insya-Allah untuk guru-guru. Anak-anak menggunakan buku yang sama, sambungan daripada sekolah lama. Tak apa, itu benda-benda benda itu insya-Allah benda sampingan tu kita akan apa bantu anak-anak tuan-tuan insya-Allah. Yakinlah yang paling utama kepercayaan. Okey. Siti Puan Siti Amrina ya, silakan. Ada nak tanya apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Ya. Saya nak merujuk adakah pihak koperasi menyediakan perkhidmatan bersama BSN untuk pengeluaran wang macam apa? Macam bank ni ke ataupun tidak disediakan oleh pihak sekolah setakat ini? Terima kasih setakat Ustaz. Setakat ini belum kita sediakan. Tapi tak apa. Kita kalau ada penambahbaikan untuk koperasi apa kita akan cuba kan. Nanti insyaAllah. Tapi setakat sekarang ini belum lagi kita. Tapi kalau ada penambahbaikan kita akan lakukan insyaAllah. Terima kasih. Untuk pembelajaran bolehkah anak-anak menggunakan buku sama? Kita galakkan untuk belajar bawa kain serban. Okey. Nah, hari okey ada apa lagi? Ustaz Nur ada di atas talian tau?
Kalau Ustaz Nur ada, mungkin boleh dapat bersama-sama. Assalamualaikum Ustaz. Ya, salam. Ya. Silakan Ustaz. Ustaz nak tanya hari pendaftaran tu. Hari 5 bulan, ya. Kalau macam waris yang bekerja, maksudnya dia tak payah ambil cuti lah itu. Tak payah ambil cuti lah, sekejap je. Maksudnya hantar anak aja drop, lepas tu kami urus semua. Tak apa, sekejap je. Maksudnya pukul 9 tu dah boleh terus masuk pagar. Hantar anak terus dia balik ya. Jangan bimbang. Bagi keyakinan, tak payah ambil cuti lah. Ambil cuti rugi lah. Boleh isi dalam. Pukul 9 sampai pukul berapa boleh hantar anak tu? Pukul 12. Sampai ke 12 tu? Tak perlu semua serbu pergi waktu tu lah. Tak ada serbu lah, tak payah. Kita tu yang kita bagi 9 hingga pukul 12 tu. Kalau serbu pun kami sedia dah untuk serbu, cara serbu lah. Maksudnya kita bawa sekadar sikit dululah barang-barang anak tu. Bawa untuk, tapi jangan bawa sekadar sikit pun, keperluan asas tu mesti ada lah. Keperluan sikit tadi ni belanja duit tu. Untuk dia bayar iuran makan asrama, duit poket dia sikit, tapi hak pakaian kena ada lah saat ni kalau nak semayang apa semua. Bruh gigi lah apa semua tu. Tak apa, keperluan yang lain tuan-tuan untuk sekolah apa semua boleh dapatkan di koperasi mulai 1 hingga 3 April kita buka koperasi. Maksudnya duit barang bila pergi beli barang di koperasi tu cash no? Tak payah bayar apa? Tak payah bayar apa, tak apa, beli dengan cash. Sebab cakap untuk bayar tu kita tak sediakan lagi perkhidmatan tu. Baik, senang kita berusaha cash terus hari tu. Ya. Okey, Ustaz. Tak apa, Ustaz. Okey, baik. Terima kasih. Ada lagi apa-apa? Kata talian. Nak tengok macam tu. Sekejap je lagi. Ya. Tadi Ustaz ada sebut 5 hari bulan kan? Mungkin saya terapa ni. Dalam surat tawaran tu dia 6 hari bulan untuk pendaftaran. Ya, betul. 6 hari bulan hari sekolah. Ya. Jadi kita pelajar-pelajar Timur ni, dia kena semua tinggal di asrama. Jadi kita telah menerima arahan daripada Tuan Pengarah pendidikan sendiri pun, Perlis, mengarahkan untuk kita semua pelajar-pelajar tingkatan 1, Timur, SMK Agama Arab mesti mendaftarkan diri pada 5 hari bulan. Okey, baik. Okey, tak ada apa-apa lagi, tak apa. Kalau ada apa-apa masalah nanti boleh hubungi penolong kanan Hai Wang Murid, nanti Ustaz Anizam akan masukkan semua selaku admin, dia akan masukkan nombor pengetua, nombor penolong kanan Hai Wang Murid, ketua wada nak sama, insya-Allah. Tuan-tuan boleh hubungi, jangan bimbang. Beri keyakinan kepada pihak pengurusan sekolah insya-Allah untuk menguruskan dengan sebaik-baiknya dan doakan moga-moga Allah jauhkan kita khususnya daripada COVID ini, cepat segera akan keluar daripada dunia ni dengan kehendak Allah SWT, dan semoga kita semua doa anak-anak diberi kesihatan yang baik, keselamatan. Allah lindungkan kita semua khususnya guru-guru yang akan terlibat menguruskan anak-anak dalam pembelajaran mereka mulai 4-5 dan hari bulan April ni di bilik-bilik kelas sampai seterusnya. Dan semoga kita sentiasa diberi hidayah, diberi petunjuk, diberi keselamatan oleh Allah SWT untuk kita melakukan kebaikan insya-Allah untuk diri kita, ahli keluarga, masyarakat, negara dan sebagai kepada umat Islam ini. Jadi, terima kasih kepada semua yang terlibat, khususnya yang saya sebutkan tadi, Cikgu Ahmad, Cikgu Zuhdi, Ustaz Nizam yang telah bersama-sama daripada pagi, semua Puan Nasnida, semua rakan-rakan yang lain, rakan-rakan guru yang akan terlibat juga membantu pengurusan pendaftaran nanti, dan guru-guru yang akan bersama-sama dalam proses pembelajaran dan penganjaran di bilik-bilik belajar. Dan kepada tuan-tuan juga insya-Allah, semoga Allah berikan kesihatan semua untuk kita menguruskan anak-anak. Kita jumpa lagi, sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.